Selamat pagi Malaysia. Kita rakyat Malaysia, hari ini kita telah digemparkan sekali lagi oleh isu video Dato' Sri Azmin Ali, Menteri Kanan dalam Kabinet Tun Dr. Mahathir. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati, Menteri Kanan dituduh oleh rakyat, bukan mahkamah, bukan polis, dituduh oleh rakyat sebagai pelakon dalam video yang terpapar hari ini. Video ini menjadi satu sensasi negara hari ini. Lebih 30 juta rakyat Malaysia, mereka mahu tahu kebenaran. Mereka mahu tahu kebenaran kerana ini melibatkan Menteri Kanan, Menteri Ekonomi Negara. Jadi beliau telah mengatakan bahawa beliau bukan pelakon dalam video itu. Tapi semalam Ketua Polis Negara telah mengatakan bahawa video itu tulen, tuan-tuan dan puan-puan. Video itu tulen dan video itu bukan satu video yang diedit. Ini menurut Ketua Polis Negara bahawa pakar-pakar daripada rujukan kerajaan telah mengesahkan. Tetapi Ketua Polis Negara mengatakan bahawa beliau tidak dapat mengecam mereka yang berlakon dalam video itu. Ini bukan lakonan. Ini adalah perkara betul, perkara sensasi yang betul-betul jadi. Ini bukan lakonan, tapi betul-betul jadi. Bermakna saya tak nampak mereka bergaduh dalam video itu. Tak ada gaduh, tak ada lawan. Jadi ini adalah suka sama suka, ataupun Malaysia benarkan suka sama suka di antara lelaki sama lelaki kah? Ini question mark. Ha? Lelaki sama lelaki bolehkah mengadakan persetubuhan? Agama saya, agama kamu, agama siapa pun melarang manusia daripada bersetubuh dengan jenis mereka sendiri. Tapi hari ini Azmin Ali dituduh oleh rakyat Malaysia. Kemudian apa berlaku? Polis telah menahan 9 orang, termasuk orang yang mengatakan bahawa dia mengaku adalah sahabat ataupun partner Dato' Sri Azmin Ali dalam video itu. Partner Dato' Sri Azmin Ali, dia sendiri mengaku. Tapi Azmin Ali kata, tidak, bukan saya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, seorang mengaku, seorang tidak. Ketua Polis Negara datang, dia kata dia tidak dapat mengecam. Jadi saya nak tanya kepada Ketua Polis Negara. Ketua Polis Negara, kamu katakan siasatan dijalankan. Saya nak tanya Ketua Polis Negara, Tuan Dato' Sri IGP, adakah kamu tanya soalan ini kepada Dato' Sri Azmin Ali? Adakah Tuan Dato' Sri IGP tanya Dato' Sri Azmin Ali bahawa orang yang di dalam video bersama Hazid itu, adakah itu Dato' Sri Azmin Ali? Kenapa tak tanya? Sebelum jumpa ataupun bercakap dalam TV dan kepada rakyat, seharusnya Dato' Sri sudah tanya dengan Azmin Ali. Kalau sudah tanya, apa yang Azmin Ali jawab? Jadi Dato' Sri IGP, jadilah seorang pekerja, petugas yang benar-benar mau menjayakan negara ini. Negara ini berjaya dari segi ekonomi. Sehinggakan sebelum Tun Dr. Mahathir, bosku Dato' Sri Najib memberikan bantuan BRIM, Welfare Assistance, sehinggakan 1,500 untuk 7 juta keluarga di Malaysia. Tun Dr. Mahathir tidak dapat melakukannya. Tapi Dato' Sri Najib dapat melakukan. Dan pelbagai kemewahan lain diagihkan kepada orang-orang miskin. Jadi kejayaan bosku itu saya salute lah. Tapi pada masa yang sama, Ketua Polis Negara, kamu juga mesti menjayakan hasrat Tun Dr. Mahathir melantik kamu sebagai Ketua Polis Negara. Kita rakyat Malaysia, we demand